Pak kemarin main drone ke situ aja. Coba. Pusing kiri. Nah, tarik nafas. Relax ya. Lagi dik. Lagi sikit-sikit. Cikgu Sari Putra, kau tidak ada tempat stay lari ya. Jangan pun lagi. Patah besar.
Lah kereta tiada. Ada. Terima kasih.
dapat juta. Oh, minum air lah. Okey, tahan dulu. Awak tepi apa ambil video awak? Okay, ha. Awak postkan. Akil tengah lari virtual maraton. Virtual kan? Video bau. Sambil pegang kamera, penuh tangan. Kawan dah kena cek dulu tu. Sebab suruh lari lagi. Kan dah 3.5 kan, tinggal 1.5 lagi. Jangan lari laju gila. Dah habis minum kah? Dah habis minum.
Gimana Ken? Komen. Gimana? Good. Good. Very good. Terima kasih ya. Nah ini sambil bawa telefon kita. Mati kita. Ya, apa nak link ke Strava aja? Ya. Apa link ke Strava eh? Tak terus untuk eh. Thank you.